لو باي يا الله انشا tak sedap sangat kau ubat ni. Dia dah face. Makan ubat Aisyah. Nak jadi macam kak, macam aunty Fadila, pegang kaki tangan semua, cubit mulut, ha? Cubit hidung. Nak bagi makan ubat. Ya, yeah, good girl, good girl, good girl. Duduk tu. Macam mana tu boleh capai tu? Sikit lagi. Little bit mama ke mana? Clever ke? Okay, mana air dia? Ni water dia. Nah, come, drink water. Drink water. Drink water, drink water. Okay, I'll hold. Where do you drop the cup? No. Okay. You're a fussy woman. Why? Kalau ubat itu, macam perang dunia. Gigit cawan tu pahal. You don't have to bite and chew the mug.